Sebentar, barang pacaran tu. Ah, bawa lagi. Ada satu lagi parking kosong, geng. Masuk dalam ni. Saya tepat sebab parking dia kat bawah tu sikit sangat. Jadi, geng. Tu dia saya tepat. Gila, parking dah penuh, geng. Kita parking jauh. Mantap, kan? Ini dia, geng. Center Park Aras Resort. Orang kata viral. Tengoklah viral tak viral. Sini, dek. Sini sikit, dek. Adik dengan topi sonik. Senyum sikit. Hujan tu, dek. Senyum. Haa. Kita ada map dia besar gila. Besar gila. Sebab dia, geng. Adik bersin. Adik macam mana dia bersin? Adik kan? Lagi mana adik? Mama, mana mama? Mana mama? Wah, tempatnya memang yang besar gila. Banyak teman manusia ada slide ni lagi. Memang best lah. Best gila weh ada slide ni. Kena try slide tu. Dah. Apa bang? Apa tu? Bunga. Jalan lagi sambung. Jom ke sana. Tu. Ha, apa tu? Baik tak? Baik dah, baik dah. Duduk sini. Lagi. Oh. Ya, yes, slow dik, slow dik, slow dik. Ha, jalan. Apa nak dia apa tak pukul lagi. Jalan tangga walk. Adik, okey dik.
bang, careful. Laju tu.